Tanya macaman aku nak buat ye. Bercara terbagi masa aku larat. So kau tak payah nak bising, bising. Kau tak payah pening, aku bimbing. Tanya macaman aku nak buat ye. Bercara terbagi masa aku larat. Kau tak payah nak bising, bising. Kita tak sama lain. Jangan nak call time selesa. Masa dulu kau sindir je. Sekarang cuba nak semeja. Nak kerja call time to show ni. Now tak ada masa nak bersama. So apa kau tahu? Breakfast tengah pagi dekat la bodega dengan mami. Kerja now tadi done it. Tadi bau je kau cakap no eat. Trap house buat anak antum. Even bukan lahir dekat North East. Buku lain, resepi lain. So dah jangan tanya macam mana ku nak buat. Tanya macam mana aku nak buat ye. Bercara terbagi masa aku larat. So kau tak payah nak bising, bising.